Okey geng, hari ni kita nak tukar exhaust motor ni. Motor spek apa ni? Ni sekarang dia dah up spek tapi exhaust lama. ABM 28. Sekarang kita nak tukar MB. Exhaust MB, cutting standard. Kata standard Y suku atau yang V5 ke atasnya, saiz 32. Okey. Dia slip on dia. Dia bestnya dia siap dengan auto sensor Siap cover sekali, ada stiker sekali. Okay, inilah dia. Cutting pun lebih kurang macam aku punya Espada E4. Stainless steel lah. Sekejap lagi kita buka, kita tengok dalam ni macam mana. Ni stainless steel manifold 32. Okey. Beginilah rupa dia. Dia dalam dah siap datang dengan fiber tapi tak penuh lah. Tak penuh tapi dia mampat lah. Lepas tu dia punya silencer 2 lapis Silencer dia 2 lapis. Kita cuba buka Kita cuba buka tengok. Dia agak ketat nak buka, jadi aku malas nak buka. So kita tak payah buka lah. Kita compare dengan Espada yang aku punya Espada. So dia sama panjang, dia agak lebih kurang je. Okey, kita dah cabut. Macam tu dalam dia. Dia ada beza sikit dengan yang Espada punya, tapi overall lebih kurang. Salah belok sulit. Okay, Ekzos dah siap pasang. Abang Bangga sangkut. Tu yang bunyi. Memang MB nak bagi buka lah. Okay, nanti hari lain kita review dengan Espada sebelah-sebelah. Ni hari pun dah nak maghrib. Okay, jumpa di lain video. See you guys.